Masalah parut lekuk yang sangat teruk dan saya nak buat rawatan. Cuma saya nak tanya, kalau saya buat rawatan, bolehkah saya dapat balik kulit saya seperti biasa? Dia bergantung kepada you punya expectation. Example, kita dah buat rawatan, dah beberapa session and then dah 90% improve, dah 90% okay. Tapi expectation you nak lagi. So, you have to do more treatment sampai you dapat kulit yang you nak lah. So, berapa session you nak kena buat tu pun bergantung kepada expectation patient tu juga. Until you have to continue treatment until dapat kulit ataupun texture yang you nak. Doktor, ada tak rawatan parut lekuk yang downtime dia tak lama dan tak sakit sangat? Okey, sebenarnya ada, sebab sebelum ni kan I ada cerita tentang subcision, TCA cross dan juga dermapen EPN. Yes, dia sakit dan downtime lama sikit. So, rawatan lain yang kita ada adalah pico scarring laser. So, pico scarring ni dia downtime tak lama sangat. Dia tak sakit sebab kita akan ada letak numb cream juga. And for me, you have to do beberapa session. Result dia bukan sahaja dari segi parut lekuk you, pori you juga akan mengecil, fine lines, wrinkle juga akan berkurangan. Doktor nak tanya, kalau saya ada parut lekuk, skincare apa yang sesuai dan boleh bantu untuk kurangkan parut lekuk saya ni? The answer is no skincare yang boleh bantu untuk merawat parut lekuk. Sebab parut lekuk ni, kalau you imagine, lekuk you ni, dia adalah structure dekat kulit. Dia macam ada tali tau yang akan tarik kulit you daripada bawah yang menyebabkan lekuk tu lah. So, this structure problem, dia perlukan rawatan. Example, subcision, TCA cross, dermapen, microneedling ataupun pico laser. Jadi, if you ask me skincare apa yang bantu, no, tak ada skincare ataupun serum yang boleh bantu kurangkan parut lekuk. Doktor, saya nak tanya, let's say hari ni saya buat treatment, esok boleh ke saya nak pergi bersukan, contoh hiking ke ataupun berpanah? Okay, saya bahagikan kepada dua bahagian. Contoh, kalau you buat rawatan parut lekuk yang agresif, yang ada downtime, seperti dermapen, EPN, TCA cross dan juga pico scarring, you tak digalakkan untuk bersukan yang expose kepada cahaya matahari yang lama, biasanya seminggu. Manakala if you buat rawatan yang tak ada downtime, tak merah-merah seperti rejuven S ataupun blindness, it's okay. The next 2-3 days, if you want to do activity luar, tak ada masalah. Apa-apa pun, yang penting you buat treatment ke, you tak buat treatment ke, basic skincare mesti kena pakai. Moisturizer dan sunscreen memang kena reapply.